Okay guys, untuk video kali ini aku nak tunjuk macam mana nak jual video yang berada di dalam smartphone korang. Yes. So video ni dia best sebenarnya sebab harga dia lagi tinggi daripada foto, daripada gambar tu lah. Kalau $99 agak berbaloi lah untuk satu video kan. Satu video $99. Kita dah dapat dalam 400 lebih untuk satu video. Untuk kali ini kita akan jual video kita dekat platform Shutterstock. Macam sebelum ni aku dah buat satu video berkenaan dengan Shutterstock ni, tapi yang tu lebih kepada gambar. Untuk yang ni pula aku nak tunjuk video. Sebenarnya konsep dia sama je, cuma lain dia adalah kalau untuk gambar tu kita upload guna apps, tapi untuk video ni tak boleh guna app. Itulah dia punya kelemahan sikit. So tak apa, walaupun tak boleh guna app tapi tetap boleh guna smartphone juga untuk kita upload kita punya video tu. Jadi kejap lagi aku akan tunjuk macam mana cara dia. So sebelum tu aku akan tunjuk sikit barang apa yang perlu ada kalau macam anda nak set up mini studio lah, dengan kos yang agak rendah. Alright, so ini adalah aku punya setup. Okay, aku ada dua lighting Onsmo. Lighting ni aku beli dalam Shopee. Harga dia dalam 100 lebih rasanya. Okay, aku dah letak link dekat bawah kalau korang nak beli. Okay, boleh beli. Lepas tu aku ada background putih ni. Yang putih ni aku beli sekali dengan stand dia. Korang boleh klik juga dekat bawah tu kalau korang nak beli. So benda ni rotator ni benda yang korang boleh letak macam barang-barang. Lepas tu dia akan pusing. So korang punya subjek ataupun produk tu lagi menarik lah. Dia akan berpusing macam tu. So tu je aku punya mini studio punya setup. Untuk produk okey lah. Okay, not bad. So lupa ni tripod. Tripod wajib ada. Right, so tu dari segi tools. Okay, dari segi tools. So macam mana aku punya setting kamera pula. Okay, so aku guna phone Huawei je. Okay, aku punya setting simple. Mula-mula kalau boleh korang pilih resolution yang paling tinggi. Kalau macam ni aku pilih 4K. Kalau korang punya phone support 60 frame per second ke, boleh lah. Kalau boleh set yang paling tinggi. Right, so lepas tu aku akan setting timer. So biasanya kalau aku punya kamera ni dia ada option ataupun mode pro. Biasanya aku akan guna mode pro lah sebab aku boleh setting dia punya white balance. Aku boleh setting dia punya ISO apa semua tu lah. Okay, kalau phone korang ada manual, lagi better guna manual. So aku punya setting macam ni, lighting satu ke sini. Okay, so kita dah siap satu video. Jadi macam mana nak upload ke dalam Shutterstock. Konsep dia sama je macam kita nak upload gambar, cuma kita tak boleh guna apps. Apps yang dekat smartphone korang tu, korang kena guna browser. Username dengan password korang guna yang sama je, yang macam sebelum ni, cuma korang kena masuk dekat browser. Okay, kalau korang ada Google Chrome, masuk dekat Google Chrome. Kalau ada Mozilla ke apa-apa ke, buka dekat situ. So korang kena masuk dekat sini, link ni submit.shutterstock.com. Alright, so lepas korang masuk sini, korang kena isi korang punya username dengan password. Alright, katakan korang dah masuk dekat korang punya dashboard, dia akan jadi macam ni. So ni paparan PC. Dekat smartphone pun dia sama je, cuma mungkin dia akan jadi macam kecil macam ni kot dekat smartphone. Okay, so korang tekan upload content. Alright, so pilih video. Step dia sama je macam kita upload gambar. Okay, lepas dah habis download, korang tekan next. Okay, lepas tu korang tekan ni. Lepas dia akan keluar lah benda ni. Korang kena letak at least 5 patah perkataan macam sebelum ni juga. Alright, so aku hentam saja ni. Okay, kategori korang boleh ambil ni, food. So apa lagi? Keyword tulis lah kot. Betul, yang ni ambil semua. Yang ni minimum adalah 7. Tapi kalau nak benda tu berkesan, korang kena cukupkan 50 ni.
benda korang kena tulis benda yang berkaitan lah. Okay, benda yang orang cari. Alright. Okay, lepas korang dah settle, tulis tajuk, kategori dan juga keyword, korang tekan submit. Gitu. So dia akan review lah. Sebenarnya video ni dia agak susah sikit. Kalau korang rasa gambar tu dia agak susah, video ni lagilah susah. Kalau korang punya lighting tu kurang sikit, macam ada noise sikit dekat korang punya video tu kan, confirm dia akan reject. Sebab Shutterstock ni dia penting kan quality tu. Benda nak jual kan, memang dia nak quality yang bagus lah. So kalau boleh setting dekat kamera tu kena betul-betul cun. Okay, kalau tak dia akan reject lah. So benda tu tak apa. Okay, kita belajar, slow improve orang kata. So video ni dia best sebenarnya sebab harga dia lagi tinggi daripada foto, daripada gambar tu lah. Okay, macam sekarang ni Shutterstock aku rasa dia update dah. Kalau dulu dekat setiap video tu dia dah tunjuk harga video tu, tapi sekarang tak ada. Kalau dulu untuk 4K punya resolution aku rasa $179. Tapi sekarang macam aku pun tak pasti lah, harga macam turun ke apa. Tapi kalau $99 agak berbaloi lah untuk satu video kan. Kalau kita tengok currency tu video $99, kita dah dapat dalam 400 lebih untuk satu video. So untuk video Shutterstock ni sebenarnya korang tak perlu rekod lama-lama. Setahu aku dia kena 30 saat ke bawah je. Lebih daripada tu aku rasa dia reject. So untuk 30 second punya video sangat berbaloi lah. Okay, kalau ada orang beli, kalau dia beli $50 pun dah okey sebenarnya. Okay, dah banyak tu kita dapat. Tapi untuk video tu kena explore lah. Okay, kena tengok dekat sini. Kalau korang ada drone, boleh jual video pemandangan dalam ni kan. So dekat sini korang boleh tengok lah. Okay, contoh-contoh yang dia orang upload forest, kereta macam ni. So make sure korang punya footage tu kalau boleh record dalam 4K. 4K punya resolution. Macam ni kapal ni kan. So boleh lah korang tengok dekat sini time lapse. Ni. So banyak lah. Okay, korang boleh tengok sendiri dekat sini. Okay, jadi aku rasa tu je. Simple je untuk video kali ni. Yang penting korang kena rajin untuk mencubalah. Okay, cuba upload. Kalau dia reject, upload lagi. Reject, upload lagi. Okay, lama-lama kita akan jumpa kita punya rentok tu orang kata. Gitu. Okay, jadi selamat mencuba dan jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.